Ingin belajar cara berniaga online menggunakan WhatsApp? Saksikan video ini. Hai, nama saya Norman. Selamat datang ke channel saya. Kepada yang baru, ini adalah tempat untuk saya sharekan tips and tricks berkenaan dengan teknologi. Okey guys, dalam tutorial ni saya akan tunjukkan bagaimana menggunakan WhatsApp sebagai tool untuk kita berniaga secara online atau offline. Aplikasi yang kita akan gunakan pada hari ini adalah WhatsApp Business, bukan WhatsApp. So untuk makluman you all, perbezaan antara WhatsApp dengan WhatsApp Business adalah bila kita menggunakan WhatsApp adalah bila kita nak berhubung dengan kawan-kawan kita, saudara mara kan. So anything that is towards the personal level. Tetapi kalau you all menjalankan perniagaan atau bisnes secara offline atau online, you all disarankan untuk menggunakan WhatsApp Business. Alright guys, so seperti biasa, apa yang perlu kita buat untuk download? We go to the App Store. Untuk Android, you just need to go to Play Store. Okay, yang perlu kita type adalah WhatsApp Business. WhatsApp Business WhatsApp Business. Alright. Okay, the next step adalah seperti biasa, macam kita menggunakan WhatsApp, kita kena klik pada Agree and Continue. Okey, berkenaan dengan nombor telefon ni, kita boleh menggunakan nombor telefon yang lain. So, jangan gunakan nombor yang sama untuk your personal personal messaging. So, saya sarankan adalah bila kita pakai untuk bisnes, kita menggunakan nombor yang lain. Okey, nombor telefon tu tak perlu, atau SIM card tu tak perlu berada di dalam handphone yang saya guna sekarang. So, kalau you ada handphone lain pun tak apa. Okey, it's okay, no problem. Dia untuk pendaftaran sahaja. So, untuk saya akan menggunakan nombor saya yang lain. Saya klik pada Use a different number dekat bawah tu. Saya klik pada Use a different number. Lepas tu, saya masukkan nombor telefon berkenaan. Okey, yang mana yang pertama kali yang membuat pendaftaran menggunakan WhatsApp Business. Okey, so WhatsApp akan menghantar satu OTP SMS. So, apa yang perlu you all buat untuk situasi you all, you akan dapat satu SMS melalui nombor berkenaan. So, kalau you pakai nombor yang lain, dia akan menghantar SMS berkenaan. So, apa yang perlu you all buat adalah memasukkan OTP password. Okey, yang pertama sekali adalah kita akan reach kepada dia punya profile. So, profile ni adalah nama perniagaan kita. Lepas tu, business kategori kita boleh pilih. Okey, jangan risau, yang ni kita boleh ubah kemudian pun tak apa. So, contoh kalau kita relate kepada makanan, kalau kita relate kepada beauty, kita boleh masukkan je. Okay, so kita dah ready dah. Ni adalah muka depan untuk WhatsApp Business. Okay, so saya akan tunjuk you all step by step apa lagi yang perlu kita buat untuk WhatsApp Business. Okay, yang pertama sekali kita klik pada butang Settings. Okay, yang perbezaan berkenaan dengan WhatsApp yang personal tu dengan WhatsApp Business adalah kita boleh memasuki data-data berkenaan dengan business you all. Okey, so cara kita nak masukkan data berkenaan, kita klik pada butang yang atas sekali adalah Business Settings. So, kita boleh klik pada Business Settings. Okey, kita lihat balik dalam Business Settings tu terdapat beberapa pilihan. Yang pertama sekali adalah your business profile. So, dalam business profile ni kita boleh masukkan gambar, contoh kita boleh masukkan nama perniagaan, nombor telefon, a bit of description berkenaan dengan business you all. Okey, dan juga termasuk contoh macam kalau kita nak letak berkenaan dengan waktu operasi kita. Okey, the next one adalah kita boleh masukkan email kita. So, kalau you dah ada email, masukkan email. Kita boleh masukkan website, okey, kategori dan about. Okey, option yang kedua yang penting adalah berkenaan dengan katalog. Okey, so katalog ni adalah salah satu untuk business you all boleh masukkan katalog barang-barang berkenaan dengan your perniagaan. So, contoh kalau you all buat bisnes menjual kuih, so you all boleh masukkan produk you all beserta dengan harga. Atau kalau you all buat bisnes mungkin buat servis, so mungkin buat servis you mengajar secara online, you boleh masukkan di dalam katalog. Okay, so cara kita nak menggunakan katalog adalah senang je. Kita klik pada butang Add to Catalog. So, saya klik contoh saya klik pada Add to Catalog. Okey, yang untuk Add to Catalog yang penting adalah first dulu kita kena masukkan gambar. Okey, you perlu masukkan gambar baru kita boleh save katalog berkenaan. So, contoh saya ambil katalog tu, you boleh ambil gambar atau boleh pilih gambar kita daripada galeri kita. Okay. Saya ambil gambar saya klik pada butang Done. Okey, so produk atau servis, contoh saya letak belajar menggunakan WhatsApp. Ini dia punya produk dia.
Okay, harga adalah terpulang optional. Kau nak letak harga pun boleh, kau tak nak letak pun it's okay. Contohlah saya letaklah harga RM50. Saya letak. Lepas tu more fees, kalau you nak tambah deskripsi, kalau kita nak letak website ke, kita nak buat link atau link kepada produk berkenaan, kalau you ada daripada website tu, you all boleh masukkan link dari dalam your catalog. Okay, produk atau service code. So once dah okay dah, kita klik pada butang save. Okay, so bagaimana kita ingin menghantar produk melalui our catalog kepada our customer. Okay, so proses dia senang je. So sebagai salah satu contoh, kita klik pada butang customer kita yang kita tengah chat tu. Okay, kita klik pada butang tambah plus tu. Okay, di dalam WhatsApp Business, you all akan lihat adalah salah satu option yang di bawah ni adalah berkenaan dengan catalog. So kita klik pada catalog. Okay, yang mana ada, once you dah key in all your products dah, dia akan keluar dekat catalog. So you all boleh pilih. So seperti contoh yang tadi kita buat tu, belajar menggunakan WhatsApp. Okay, kita klik pada butang this button and kita klik pada butang send. Okay, terus bila customer kita, saya akan tunjuk you all bagaimana customer akan lihat mesej berkenaan. Okay, so you all boleh tekan pada view. So bila view tu dah akan keluar lah, so message. So kalau you all letak link kepada website ke, link kepada produk you all ke, semua dah keluar dah siap-siap di dalam catalog. Okay, the next one adalah berkenaan dengan labels. Okay, so kita lihat balik berkenaan dengan labels ni. Okay, labels ni adalah salah satu kekuatan menggunakan WhatsApp Business. So contoh ni, WhatsApp dia dah kategorikan untuk you all siap-siap dah. Contoh kita dah boleh masukkan, contoh okay, customer baru, kita dah labelkan customer berkenaan. Okay, ni label dia warna hijau adalah customer baru. Mungkin yang kedua adalah yang warna kuning adalah new order. So kita dah tahu dah yang mana dalam message you all dalam WhatsApp tu kita dah label siap-siap. Okay, yang warna pink kita masih menunggu bayaran. Kalau yang mana yang warna merah, berapa ramai orang yang telah membayar, telah order. Okay, yang warna orange tu contoh adalah order yang complete, yang telah selesai. Kita dah close dah account tu. Okay, so kalau kita nak tambah label pun kita boleh menambah label dan kita boleh menukarkan warna berkenaan. So contoh macam reorder, contoh kita ada customer pelanggan yang reorder. So reorder, contoh saya tulis reorder customer. Okay, so contoh saya pilih satu warna. So kalau reorder punya customer, saya ambil warna biru. Contoh. Okay, kalau dah ada dah, kita klik pada butang save. So WhatsApp Business ni membantu kita untuk categorizekan. So bila kita dah ada banyak message tu, macam mana kita nak track all this your customer ni, kita menggunakan features labels. Okay, kita balik pada message kita. So example, this is our customer. Okay, kita klik pada customer. Lepas tu kita klik pada yang atas nombor telefon tu. Okay, lihat tak ada di bawah tu kita nampak adalah sebagai labels. Alright, so kita klik pada butang label. So contoh mungkin customer ni dah nak reorder customer, macam tadi kita buat the custom punya labels tu. So apa yang perlu you all buat, you klik pada label berkenaan. So kalau contoh, kalau customer tu tengah pending payment, kita klik pada pending payment. Okay, so once you all dah label dah, kita klik pada back, you all akan lihat balik, nampak dia dah ada labels dah, pending payment. So senang bila you all nak buat business ni secara online, you all dah tahu dah, okay contoh ni customer ni, okay pending, payment belum bayar lagi. Oh, this customer payment dah bayar dah. So ni banyak membantu you all lah bila you all nak buat online business. Okay, the next features yang akan show kepada you all adalah messaging tools. Okay, messaging tools ni adalah salah satu features yang amat penting. Okay, so kalau messaging tools, kita boleh lihat adalah contoh adalah yang kedua kita ambil tu, greeting message. Okay, kita boleh onkan greeting message. Okay, greeting message ni contoh dia, situasi dia macam ni. Contoh saya ada kawan nama dia Abu. Okay, Abu ni dia menghantar message, oh bukan kawan, contoh macam customer. So Abu menghantar salah satu message kepada kita. Okay, what WhatsApp Business ni akan buat bila kita onkan send greeting message, dia akan membuat satu automatic reply. Dia dah terus reply dah balik untuk you siap-siap dah secara automatic. Okay, so macam biasa untuk business ni adalah the faster the speed you all boleh reply kepada kawan-kawan, I rasa the better your sales ni. So contoh kita boleh masukkan is, dia dah masuk siap-siap dah, WhatsApp Business is, thank you for contacting Non-Lab. Please let us know how we can help you. So dia dah, once you dah send je message pada nombor ni, terus automatic WhatsApp Business akan menghantar balik
message tu kepada your customer. Okay, contoh kalau kita nak tukar, kita nak letak dalam bahasa Malaysia, senang je, you all klik pada butang message. Okay, lepas tu kita boleh terus edit message berkenaan. So contoh dalam situasi saya letak selamat datang. Contoh saya letak selamat, so dah okey dah, saya klik pada butang save. So selepas ni siapa-siapa yang menghantar message kepada nombor saya, automatik dia akan menerima balasan message tu sebagai selamat datang ke Nomlab, saya akan menghubungi anda secepat mungkin. Alright, the next one saya nak share kepada you all adalah berkenaan dengan quick replies. Quick replies ni. Okay, so apa yang perlu you all buat, kita klik pada butang quick replies. Okay, quick replies ni adalah seperti shortcut. So contoh macam ayat tu yang selalu you all nak kena type balik. Contoh ada orang tanya, berapa harga bang? Selalu contoh. So setiap kali you kena tulis, okay, terima kasih menghubungi kami. Alright, selalu kalau harga sila PM saya apa produk yang you all ingini. Contoh. Okay, daripada every time you all nak kena copy, kena type balik, lepas tu kena type dan reply balik pada your customer, you all boleh masukkan sebagai shortcut. So contoh macam untuk situasi ni, WhatsApp dia dah bagi satu contoh is, thank you for your business, we look forward to working with you again. So dia ada butang nampak tu yang /thanks tu. So apa yang perlu kita buat bila kita mengarang message, kita perlu hanya letak /thanks, dia dah automatic dah, dia dah masukkan message tu kepada your customer. Okay, macam mana nak buat? Saya akan tunjukkan you all. Ni adalah salah satu, saya ambil nombor yang saya yang lagi satu tu. Okay, contoh kita nak masukkan message berkenaan. Apa yang perlu you all buat adalah kita klik pada /. Nampak? Dia dah keluar dah. Thank you for your business. Dia dah keluar teks. So tak perlu you all nak type the whole message tu yang panjang. So kita klik pada butang thank you for your business, we look forward to working with you again. Automatic dah. Lepas tu apa yang perlu you all klik adalah pada butang send. Okay guys, so seperti biasa, take your time untuk explore features yang ada di dalam WhatsApp Business. So macam-macam dia punya setting je. Contoh seperti you boleh link your account kepada your Facebook page, atau you all boleh lihat balik away messages berkenaan dengan your messaging tools. Okay, so take your time to explore dan cuba gunakan WhatsApp Business for your customers. Itu yang paling penting tu. Use WhatsApp Business for your customers. Okay, jangan pakai your personal untuk membuat business. Jangan pakai your personal WhatsApp untuk membuat business. Okay guys, so seperti biasa, jangan lupa untuk like and subscribe pada channel saya dan juga komen pada video ini. Kita jumpa di tutorial yang lain. Terima kasih guys.